Thank you. Cakap tak boleh naik. Naik aeroplane apa? Cakap tak boleh naik. Naik aeroplane apa? Sleep control. Ha. Bir şey olmaz. Anything to say? Daha our Couchsurfing, Mr. Mahmud. Hi. Our Couchsurfing from Istanbul, Mr. Mahmud and daughter. Playing, what do you call this? Traditional. Kano. Kano. Come. Aí.